penjukut si buli ni, si buli bodoh, kontol memek ngentok, kontol gak gede, kontol gue lebih gede, kontol memek ngentok. Aku tahu dia hebat. Cepatlah. Kenapa dia berhenti kat sini? Dia malas nak ikut. Jom kita masuk ke dalam. Jom. Woi! Oh, kontol! Makanan! Pakai aku makanan, bebek! Kontol! Woi, aku nak makanan, woi. Woi, aku nak makanan, woi. Woi! Hands up! You fucking idiot! Hey lady, where are the food? Tak, masalahnya kena buat apa sekarang ni? Buat bodoh. Sabarlah, nanti cikgu datang. Oh, jago! Jago! Look outside. Oh, jago! Kau cakap apa ni? Look outside. Tengok luar. Otak! Hah? Poli! Poli! Kelabat tetek! Kelabat telur! Kelabat telur! Kelabat telur! Kelabat telur! Kenapa ni? Ada nampak apa yang jadi tak? Let's go home, bro. Tak ada apa-apa pun. What the sound?